video kali ini, saya nak tunjukkan macam mana cara untuk kita buat bubur kacang hijau durian menggunakan Thermomix. Jom kita buat. Mula-mula letakkan mangkuk di atas penutup mixing bowl, kemudian tekan scale atau penimbang. Timbang kacang hijau. Kemudian, basuh dan rendam kacang hijau sekurang-kurangnya 2 hingga 3 jam atau semalaman. Ini pula kacang hijau yang telah direndam selama 2 jam. Toskan air dan masukkan kacang hijau ke dalam mixing bowl. Kemudian, masukkan air. Tutup dan rebus kacang selama 30 minit suhu 100, reverse spoon. Dah siap. Masukkan daun pandan yang disimpul, kemudian masukkan isi durian, masukkan nisan atau gula melaka atau gula putih, masukkan sedikit garam, kemudian masukkan santan. Tutup dan masak lagi selama 15 minit suhu 98, reverse spoon. Dah siap! Mudah kan? Anda juga boleh tambah masa, air atau gula jika perlu. Bagi saya, tekstur ini dah okey, tak terlalu pekat atau cair. Sedia untuk dihidangkan. Selamat mencuba. Bye!